dosa cara luar biasa. Awasan luar sama teman. Aurdu hayat disini langsung ada sebuah hal yang sulit yang disini awal disini bahwa ini diwakil sedunan sebuah एक अच्छा पेड़ लेके अभी नाल पे आपने सावधान करके आराधने पार दी जाकर मैं पढ़ रही हूँ कि मानुष के नायक पे देना ये है कि मैं तेरे कंधे पे समान चला अदालत प्रदान करते प्रदान के लिए अभी जनाला दी सावधान करके पार दी ने तेरे आराधने में दी प्यार मैं आपका आराधना तेरे आराधने में दी प्यार मैं आपका आराधना समाज माध्यम से रंजन रामनायक का माज मावें चंदील लाई के बोल रंजन रामनायक वाके करते हैं तदालुत पक्ष भी इतना हाथों के बिना वाके पक्ष भी बिना मेवा माज मावट अभियोग्य के नतीजे मुकाद्दे ताते माली मावट अभियोग्य के नंदन नंग खाओरुत लंकावे नहें ये विनम्र मुकाद्दे नहीं पुद्व जनता व माली मावट टिक Nah, apa manusia di sini Sri Lanka ni dah sepakai sangidaya itu piting apa itu kekak tuh enawa. Sri Lanka tak kat tama ekstasi jati ke paksi kele kak atte ne, ikat tiene ke ekstasi bau kut ne, ikat jati kat ni mei deng paksi kut ni mei. Nama tino ekstasi jati ke paksi kele apa enawa muka kat ne. Tapi ya tapi itu kekak tuh elah tiene mei enawa kota. Kohot tua ke ne kota wicca dayak nanti tak terapat telah tienawa. Itu hemat atte thula. Api Deng ada candi tiada puluan nan dah hatra benih dah tiada nanti ni candi November dah hatra nanti ni candi ada tiada puluan nan Devanta Shakti Mat Mahajanaya ke Parlimen tuak aniwari me bihwe no. Idiri tiada walat tawat tawat ikutu we neka misak mali mawat kisi ma biogya ketem neta. Neta kota. Mee janat fitma patune we nasa kerja menisi tuwe balla jurusan le balde na nawatan no. Mee mahametiar neta kali mee wa bede penala kerala penan long mee. Mahametivaranaya saha janadhipativaranaya athara tiyenne barakara aanduwa. Me barakara aanduwa emathivaru dennai. Janadhipati thun dennai. Ethara amathyansha visala pramanaya. Mewa me kalaya thula karanne rate pavatina vidiyata rata issarahata geniyenne. Me maha sangvardhana weda nemei. Rata geniyanna thel tika higa nathuwa geniyanna ona viduliya binda wetenna nathi wenna geniyanna ona. Guru orang sekolah yang nona, ya ada politik kegiatan nona, ekolol lama itu gan nona, lama sekolah yang nona, pasti kepari dua nona, nata nata, saman ini dia itu, gaman kerana kita mai mekali tulah yang ni, itu ekali tulah, eh tapi usaha kerana apa, ada janadi pati ke karya bar ini, nanti niti adi pati hari itu korang nak ni, kan, even even kerana nona kadi itu janadi pati mai itu lu tak kuda andu magi, situ kerana min tiben apa. Oya kianak kati itu kerana benne, aniwaran ma parlimen tu api hita wala, amati waru visipahak sa, niyojja amati waru visipahak sa, amatnya ansa visipahak, eti keragen, visipahay panahi ni, amati la visipahay, niyojja amati waru visipahay panahi, panahak kerana bede, me amati waru denne kuda kerana kuhamat be, me kerana me kerana nada tu keragena parlimen keragena, minisunda, hani akno enda, karadra akno enda, rata bawat tak ni ane eka. Janata balapurutnya ni jaya kerana janala dengen pulau angka mesti ini hilang ke parlimen tu jangan dempas. Itu perawasan masing. Muhammad Yar ni jahat ke janu balai ke jaya kerana ekoh mewid. Mahanuara district ke jaya kerana ekoh mewid. Asalnya kia gan pulau mewid. Mahanuara district ke jahat ke janu balai ke dina ni baik kila damai pahuge kali. Kiwi dina nawa kila kan angge diwe kampah kolomba kalutara gal mahatara hamban tora anuradapura polon narua wagi district ke kurna agalah hema. Namut mahanuara district ke janata ab Mali mawat itu kesambandulah mereka berasaskan Mali mawat jaya kerana kerana dia orang mahanuari. Ini bagaimana mahanuari asalnya kata tu, bivida janawar gaya inna, bivida agami kerja karit tiantina, sangkirna petiricca, danawat tu inna, dupat tu inna asalnya, eh asalnya pawa mahanuari janatawa apitah Mali mawat jaya kerana kerana dunia, khususnya dengan apa ini naawala piti asalnya kata tu,
මේක මහින්දානන්දගේ බලකොටුවකී කිය තමයි හිටියේ. නමුත් ඒ ආසනයේ ජනතාව මහින්දානන්දගේ බලකොටුව සුණු විසුණු කරලා මාලිමාවේ බලකොටුව අද ගොඩනගලා තිබෙනවා.